Jadi kita mengisi sesi ini untuk mendengar cerita di sebalik perjalanan kami, behind the scenes. Okay, it's quite difficult for me to put a kind of narrative or story, without a text. Okay, but I try my best. Dan alhamdulillah, perjalanan yang akan saya sampaikan adalah cerita tentang background, the latar belakang perjalanan kami, bagaimana cerita ini terhasil, dan karakter-karakter yang tampil dalam karya ini, siapa mereka dan bagaimana mereka menghasilkan mesej cinta, dan juga plot-plot yang ada yang tidak dijangka, beyond our imagination and script. Dan inilah insya-Allah satu yang Allah atur, termasuklah pertemuan dengan Datuk Profesor Dr. Yusof pada malam. Kita maklum bahawa Datuk merupakan orang yang sentiasa berada dalam kuliah saya di masjid di surau kami, Masjid Al-Hidayah Sanwi Batu Cave. Dan pada hari ini, kalau ikut peraturannya dan juga perancangannya, yang akan bersama adalah Menteri Perpaduan, dan kita juga mengintai-intai menteri yang lain. Tetapi mesej perpaduan itu adalah seharusnya disampaikan di sini sebab penyatuan. Dan malang sekali Datuk Menteri yang baru tidak dapat bersama. Tapi atas takdir Allah Subhanahu Wa Taala, saya sampaikan hasrat kami pada malam itu kepada Datuk Prof, bahawa saya pun ada perancangan awal untuk menulis tentang perjalanan dakwah Prof. Dan juga kita nak sebut tentang bahawa kami sedang melancarkan buku ini, dan kami bercadang nak menjemput Dr. Haji Zulkifli. Dan kebetulan pula Prof Doktor besoknya akan ke sana, ke Jabatan Perdana Menteri, dan saya dijemput bersama dengan Datuk Prof ke sana. Saya pun tak menyangka, dan pada itulah terjadinya saya sendiri berada dalam bilik secara personal dengan Datuk Haji Zulkifli. Itu merupakan hari kedua, hari kedua dia in the office as a minister. Dan saya duduk dalam sesi itu, Datuk Prof duduk sempat bersama dengan Datuk Menteri. Terlalu sibuk pada hari itu nak address agensi tabung haji, Yapim, Yadim dan sebagainya, tapi manage to get our short notice jemputan untuk menghadiri pada malam ini, pada petang ini. Dan alhamdulillah, Allah Subhanahu Wa Taala takdirkan dia berlaku. Dan insya-Allah di dalam perjalanan ada satu insiden menarik saya suka sebut, bahawa dalam sesi pertemuan dengan Datuk Seri Dr. Haji Zulkifli, semua masa tu tengah gembira dan juga berbagai rasa dapat menteri baru. Dan saya dah duduk dalam tu, dan dengan pegang surat jemputan, Datuk bersama dengan doktor sibuk masa tu, saya cari siapa yang boleh saya menceritakan, sebab kita first time. Jadi akhirnya saya berjumpa dengan seorang jejaka lelaki tampan. Saya sangkakan dia adalah PA kepada Datuk Doktor. Saya terangkan program kami begini, mesej kami begini, dan akan hadir adalah wakil daripada kedutaan. Dia angguk-angguk, dia kata, "Tuan, jadi insya-Allah boleh sampai kepada Datuk Dr. Zulkifli." Tuan PA dia ke? "Minta maaf, saya timbalan menteri." Saya dengan hampir pengsan ketika itu. Rupanya saya bercakap adalah timbalan menteri Ahmad Marzuk Syari, ya. Dan alhamdulillah bukan saya seorang yang terkena. Pada ketika itu seorang wanita polis pun minta semua orang keluar, sebab masa itu very private. Saya berada dalam tu, dan dia minta, "Encik tolong keluar," kata orang situ, "Please, polis itu adalah timbalan menteri." Jadi ramai tak kenal sebab menteri baru, maklumlah. Jadi itulah cerita pertama di sebalik perjalanan ini. Dan subhanallah, Allah mengaturkan segalanya, dan pada hari ini adalah momen yang sangat bermakna. Dan cabaran menulis buku ini yang tuan-tuan akan terima nanti, bayangkan ia hanya 5 hari berada di Christchurch, 2 hari perjalanan. Okey, dan kami ada masa lebih kurang 14 hari, 15 hari macam itu untuk menulis buku ini, dengan mesej yang berat, untuk mengubah naratif tema keganasan
naratif dan kita saksikan di luar sana. Even today, the papers and the media, even in the Christchurch itself, I read it yesterday, keep on reiterating the same story, same narrative, that is terrorism. That the people in Christchurch, the Muslim community, are not feeling well, uneasiness because this kind of, incidents. Sebenarnya bukan itu sebenarnya yang kita nak sampaikan. Yang kita nak sampaikan, sebarkan dan lebarkan lagi adalah message cinta. Dan inilah yang tak disampaikan. Dan every person yang kita jumpa, each person have their own story. Daripada Haji Rahimi himself, Haji Ahmad Farid, Mr. Raf Manji, Madam Galal, yang actually the volunteers, superb person and individuals yang berada di sana yang kita jumpa, they have their own story. Then their story is about love, peace, serenity and penyatuan. Dan benda ini tidak di-cover oleh media, tidak ditulis, tidak disampaikan. The narrative is not there. Contohnya Haji Rahimi himself. Kita tahu, the people there, we are very pleased that they are ready to forget the incident. But we are very amazed to know that they are willing and ready to forgive the person who actually doing the unthinkable act. Ini yang kita tengok. Sebab dia menembak, keep on shooting people tu macam menembak, saya tulis dalam buku tu, seperti membunuh semut-semut hitam. This is one of the person that we met, Mr. Brother Nathan. He's a Muslim convert from UK. He is one actually that we met that keep on showing his frustrating how the New Zealand's authorities treating this kind of convict, put him in the prison. Yang prison di sana is very kind prison, bukan prison dekat sini. Kita kena tahu bahawa New Zealand adalah negara yang bertamadun. Dia very tolerance dan dia jaga sungguh rakyat dia. Even dalam prison pun dia bagi makan. Saya ingat makan pun yang bukanlah ikan kering, ikan sayur. We understand that. That's why Brother Nathan dia kata, no, I feeling very, seperti dia rasa macam, Mak Saleh, I want to pay back, dia kata. Sebab yang meninggal tu, one of them is a brother, kawan dia yang telah mengislamkan dia, is Palestinian, mati di hadapan dia. Brother Nathan is the one person, actually the first responsive, yang angkat kawan-kawan dia yang meninggal. Dan dia adalah yang bertanggungjawab menolak Haji Farid keluar daripada crime scenes itu. Dan dia sungguh-sungguh melihat depan mata dia ramai yang meninggal kena tembak. Dan dia rasa sangat kecewa apabila melihat orang yang bersalah itu ditreat demikian rupa. Kita tahu di New Zealand tidak ada hukuman mati. Dan demikian. Tapi Haji Rahimi mengatakan kita telah memaafkan. I forgive already. Kita tengok video dia yang terkini pun disebut. Yang lebih menyayat hati kita dengar sendiri daripada perkataan kalam Haji Ahmad Farid. Sebab tu saya minta kalau tuan-tuan ada masa tengok balik macam mana Haji Ahmad Farid ni, video dia. Kami sempat bertemu bual, duduk dalam ayat saya itu berteleku depan dia. Duduk kami, Haji Ahmad Saiful, mayit kita, saudara saya duduk depan dia, dengar cerita dia, satu perkataan kalimat yang dikeluarkan, very beautiful word. Yang meninggal tu, yang ditembak tu adalah isterinya yang tercinta, yang tidak sepatutnya kembali menyelamatkan dia. Kita kalau tengok balik, dan dia sendiri merasakan dia terima ni sebagai kejadian yang Allah telah tentukan, dan dia mengatakan inilah satu anugerah kepada komuniti Muslim di New Zealand, dan saya telah memaafkan pelaku itu. Dan kita tengok macam mana sebenarnya Haji Ahmad Farid itu menyebutkan. Kalau saya tengok berulang kali kita akan sedih. Dan kami yang duduk depan dia tu pun, saya pegang mic tu pun menahan sebab dia kata yang lebih menyedihkan bagaimana dia nak menyampai, how he going to convey this message to his daughter. Dan dia sebut, anak dia tanya, dia kata, are you telling me that I have no mother? I have no longer have a mother?
Ni kalam dia. Dia keep on, kalau tengok video dia, dia kata yes. Now I am your father and I am your mother. Kata Haji Ahmad Farid. Dan dia menerima semua ini sebagai takdir yang baik. Dan dia melakukan dakwah, buat kelas Al-Quran, mengislamkan orang-orang di Christchurch, di Masjid An-Nur itu. Dan isterinya telah gugur, syahid di hadapan, betul-betul depan pintu tu ditembak. Kerana dia mau menyelamatkan suami dia. Sebab Haji Ahmad Farid tu dia paralyzed, OKU. Dan dia sangka suami dia tak dapat keluar, tapi rupanya telah diselamatkan. Dia patah balik dan dia sendiri terkena peluru tembakan. Itu Haji Ahmad Farid. Dan kita juga sempat bertemu dengan ramai karakter-karakter yang subhanallah, orang-orang yang di sana yang tolerance, yang sungguh. Saya cerita tentang orang mangsa, kita tak cerita tentang masyarakat New Zealand itu sendiri, the Kiwi, the Maoris sana, yang bila terjadi je peristiwa itu, mereka berubah persepsi dia terhadap komuniti Muslim. Sebelum itu mereka menyangka bahawa orang Islam ni yang create the terrorist. Mereka menyangka, jadi polis kat sana, bila kita interview one of the security, dia kata polis kat sana, CCTV kat sana akan perhatikan lockdown of the Muslim kat sana, sebab dia risau. Tetapi terjadi sebaliknya, yang melakukan keganasan, yang membunuh itu adalah orang yang bukan Islam. Jadi selepas itu berubah persepsi komuniti non-Muslim di sana, di Kiwis, dan mereka lebih menerima orang-orang Islam. Dan saya dipahamkan lebih 300 orang Kiwis ataupun Maoris di sana masuk Islam, mengucapkan syahadah masuk Islam hanya kerana kejadian itu. Jadi inilah satu yang di luar jangka yang Allah aturkan. Walaupun yang meninggal itu terkorban 51 orang, tetapi Allah ganti 300 orang masuk Islam dan menerima syahadah, menerima menjadi new blood of Muslim in the Christchurch itself. Alhamdulillah. Dan saya menghadapi masalah dan cabaran. This is our challenge to write this story. We try to think how to plot the story and the narrative, because it's very difficult to ask each the victims, especially Haji Rahimi, Haji Nazril, Haji Ahmad. Because why? Because we want to reenact balik, seperti kita mau open the Pandora box, buka balik benda yang telah ditutup rapat. Dia dah tak mahu mengingatkan lagi peristiwa itu. Kita bercakap dengan Haji Nazril, one of the victim, dia kata saya nak lupakan. Haji Nazril ni adalah seorang yang keep on dapat counselling session secara percuma di New Zealand. Setiap sebulan atau 2 kali seminggu mereka akan dapat satu sesi counselling daripada Jabatan Kesihatan di sana. Dan akhirnya Haji Nazril ni dia kelakar sikit lah compare to Haji Rahimi. Kalau tengok dia cakap kan, dia kata saya terima 4 bullet. Dia kata Haji Rahimi 1 bullet je tapi paralyzed. Dia Haji Nazril tu 4 tembakan dia kena. Tapi dia sebut bahawa dia kata Haji Nazril kata bahawa dia berhentikan sesi counselling dia. Dia cakap stop, I don't want to go any session anymore because I don't want to remember this incident. We know it's a traumatic, because one of the paramedic yang kita jumpa, Kiwi, New Zealanders yang datang for the first respond, dia hampir, I think kita dah maknanya hampir setahun, it's about 10th month already the incident. He still cannot forget atau melupakan kejadian itu. Hanya dia berhenti kerja, dia minta rehat sampai pada hari yang kami datang. Maknanya 15 Mac 2019, kami datang Februari 2020, dia masih bercuti kerana masih mengingat. Dan juga termasuk anak Haji Rahimi, Ahmad Razif, dia tak boleh gelap, tak boleh suasana ramai, dia akan trauma. Dan inilah yang ditanggung oleh mereka. Tetapi yet mereka, hati mereka, message yang disampaikan, dan apa yang kita lihat di New Zealand, bagaimana mereka datang. Kita tengok pada hari kejadian, seminggu selepas itu di Hagley Park, saya ingat ribuan turun. Everybody yang menunjukkan the tolerance. Even the bikers, one of the gang, dia sebut sana bukan bikers. Bikers tu adalah gangster kat sana.
Ada gambar dia dalam buku tu. Dia datang dan dia buat bagi dukungan. Bukan Perdana Menteri Jacinda Ardern saja, tapi bikers pun turun. Everybody, lebih ribuan orang di sana. Dan nak bagi tahu tentang bunga ni tak payah cerita lah. Bunga ni memang disampaikan, disangkutkan, diletakkan depan pintu mangsa di masjid-masjid. Batu-batu dan makanan-makanan, keep on doing that. Dia bagi. Dan demikianlah kita tengok macam mana anak-anak Haji Rahimi itu dijaga dan dipelihara oleh jiran dia, Mak Saleh. Siap dia beli lagi barang-barang pinggan mangkuk dia. Dia takut untuk menjaga hygiene dan halal. Demikian bagaimana toleransi kita tunjukkan, ditunjukkan oleh. Inilah mesej cinta dan keamanan di kat sana yang kita nak sampaikan. Saya tak tahu apakah sampai atau tidak mesej tu, tapi saya kata inilah ya Allah jadikan kejadian ini sebenarnya ada hikmah ada terbesar yang tak boleh kita lupakan, yang kena kita angkat mesej ini, dan kita mengambil ikon Rumi sebagai Rumi itu sebagai ikon ataupun medium tokoh untuk menyampaikan mesej. Sebab kita tahu Rumi adalah mesej dia ataupun kalam-kalam dia, poems dia ni diterima secara universal di dunia, seperti mana Prof sebut tadi bahawa dia ketika mengajar di University Wellington, orang sana mengenal Rumi. Masalah ni lah kita, sebab mesej Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ibu kepada kecintaan itu masih tidak dapat diterima oleh penduduk dunia. Dia buat karakter kartun lah macam-macam kat sana kan. Jadi Rumi inilah membawa bait-bait ataupun buah-buah benih-benih cinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang nak kita bawakan. Sebab tu banyak kita bawa quote kalam-kalam Ar-Rumi. Dan kita tahu background latar buku ini ditulis di sebuah negara yang indah dan cantik. New Zealand is a very beautiful country. That is why they, buat movie Lord of the Ring di sana, the blockbuster. Dan memang betul kalau tuan-tuan pergi dekat New Zealand, from the north you going to be a different kind of view and panoramic. Sampailah to the south, is going to be very different. Inilah dikata negeri yang punya pelbagai panorama dan view. Kalau tengok di sebelah south, di utara, dia macam gunung berapi sikit. Tapi bila kita turun ke selatan, dia akan tengok cantik dia, gunung Gunung Cook dan sebagainya. Dia lebih kepada Arctic dan sebagainya. Sebab itu orang kalau pergi ke New Zealand, dia akan enjoy the scenery. Dan kita tahu bahawa New Zealand adalah tempat yang kurangnya jenayah. The top list of the most negara yang aman, setelah Scandinavia is New Zealand. Tapi peristiwa ini, tembakan ini mengubah wajah New Zealand, dan Jacinda Ardern sebut this is going to be the darkest day in New Zealand. Dan itulah yang saya sebut dan sampaikan bahawa tentang karakter tuan-tuan. Kalau tengok peristiwa ini is about Haji Rahimi himself. Dia datang pada November dan Allah atur pertemuan itu. Kami ada session forum bersama beliau menceritakan detik. Saya jadi moderator pada waktu tu, dan baru lagi kejadian tu kan, November. Dan tuan-tuan tahulah kita buat session tu, majlis forum tu di UIA di Gombak kat Batu Cave. Dan dia orang tengah sambut depa Bali pada masa tu. Depa Bali ke Tai Pusat depa Bali? Orang sana depa Bali, depa Bali sana dia main mengecun. Bukan kong Ifat Choi je. Depa Bali pun main mengecun. Jadi pada masa kami ada session tu, meletup-letup lah mengecun. Pompang. Saya jadi jadi saya try sebab letupan dan bunyi-bunyi tembakan ni masih lagi menakutkan bagi masa-masa kejadian. Dan anak dia tak dapat hadir bersama sebab masih lagi dalam trauma. Dan subhanallah, anak dia diselamatkan dalam keadaan yang sungguh luar biasa sebab dia very quick respond. Saya tulis dalam buku tu bahawa tembok masjid tu 6 kaki tinggi, tapi Allah Subhanahu Wa Taala mengaturnya. Ada orang yang tolong selamatkan, anak dia sempat lari. Beberapa minit, few second saja. Bila penembak tu masuk, orang kata run, shooter. Razif ni agaknya Allah nak selamatkan, terus dia lari keluar. Dia lari keluar pintu dan dia tahu nak pergi mana akan Allah selamatkan. Kalau tidak, ada 2 orang children yang akan, ataupun kanak-kanak yang akan meninggal waktu itu. Dan pada ketika penjenayah itu ditangkap dan manage to stop, the police, dia dapat dekat GPS dia tengok arah yang sedang dituju selepas masjid
An-Nur dan Linwood adalah nursery penjagaan kanak-kanak di Christchurch. Takdirnya kalau tidak disentikan, maka dia akan pergi di tempat nursery, tempat kanak-kanak. Lagi ramai kanak-kanak akan mati pada ketika itu. Dan inilah banyak cerita-cerita yang di sebaliknya yang saya rasa tak boleh saya kisahkan segala-galanya di dalam sesi ini. Apalagi dalam buku ini, bukan semua yang dapat saya kisahkan, tuliskan. I try my best, to pen down everything, but saya percaya masih banyak lagi yang tak dapat kita nyatakan. Yang penting bahawa sebenarnya adalah message cinta, penyatuan dan juga keamanan. Ini yang kita nak bawa. Sedang dunia berada dalam krisis, gelombang frekuensi cinta dan keamanan, kasih sayang inilah yang hendak kita bawa dan kita tampilkan kepada masyarakat dunia. Manusia dah di hari-hari dan selalu sangat dimomokkan, dipotret, dipertunjukkan depan mereka tentang keganasan. Kenapa tidak kita bawa semua ini adalah cinta yang di sebaliknya, ya, atau kedamaian. Wallahu alam, itulah kisah yang sempat saya ceritakan. Dan mudah-mudahan dapatlah tuan-tuan menikmati buku ini dan panjangkanlah buku ini, bukan sekadar sebuah karya dan naskah, tetapi kalau diberi ruang, saya bercakap tadi dengan wakil DBP, insya-Allah kita akan panjangkan dalam sesi-sesi yang lain, terutama pada pesta buku antarabangsa. Kami menjangkakan buku ini akan berada di pentas pesta buku antarabangsa. Kita ada dalam perbincangan, tapi pesta buku ditangguhkan, patutnya pada April ini dibawa ke Jun insya-Allah. Maka akan ada satu lagi sesi bedah buku di pentas pesta buku Kuala Lumpur di PWTC Jun nanti insya-Allah. Dan juga kita akan bawa lah, kalau diizinkan Tuan Ketua Pengarah dia ini wakil, dia kena green light daripada Cik Azhar sendiri, ya, akan bagi peluang dan ruang kepada kita untuk bawa buku ini ke universiti, college dan juga ke sekolah-sekolah. Sebab DBP memang ada banyak program-program yang mereka buat sebelum ni, turun ke sekolah-sekolah dan universiti bersama dengan GPMS dan Agra wakilnya. Mereka banyak bawa tokoh-tokoh sastrawan sebelum ni. Dan kali ini insya-Allah mungkin kita bawa karya yang sederhana kecil ini, tapi mesejnya berat dan amat bermakna kepada semua. Dan inilah kalau tuan-tuan baca matan-matan dan kalam-kalam Rumi, dengan cinta kepahitan itu menjadi manis, kami lahir dari cinta, ibu kami adalah cinta. Dan banyak lagi ini yang kita nak tonjolkan bahawa cinta adalah jambatan yang menghubungkan kita semua dan segalanya. Ini adalah matan ataupun kalam Rumi yang kita kena terjemahkan dalam kehidupan yang berlaku di hadapan kita. Bukan waktu gembira saja, waktu senang saja, tetapi waktu susah, waktu sedih, waktu at the very low point of our life. Di sinilah sebenarnya mencabar. Saya boleh cakap, saya boleh tulis tentang cinta ni, tapi tak semudah itu tuan-tuan. Saya duduk depan Haji Rahimi, saya bercakap, dengar depan Haji Ahmad Farid, kami dengar dan kami faham, tapi kami tulis. Tapi berat mata memandang, berat lagi bahu memikul. Apa yang dirasa dihadapi itu subhanallah. Haji Rahimi paralyzed dan dia masih lagi ada peluru dalam tubuh dia. Dan doktor kata tak boleh keluarkan, kalau dikeluarkan seprihan peluru dia akan paralyzed totally. Dan dia menanggung kesakitan, masih lagi hari ini sakit dan sakit. Begitu juga Haji Ahmad Farid, ya, yang terpaksa hari ini pergi masjid seorang-seorang, sebelum ni bersama isteri dia. You just imagine. Betul, kita ramai juga di tempat lain berlaku yang demikian. Tetapi gelombang frekuensi itu kita dapat rasakan bahawa mereka telah memaafkan kepada pelaku, dan yang dia nak sampaikan adalah tentang cinta dan kasih sayang. Jadi inilah mudah-mudahan yang saya mencakap ni mungkin itu, tapi yang mendengar ni mungkin lebih faham, lebih menghayati dan boleh menyampaikan mesej ini lagi di luar sana dengan lebih baik lagi. Wallahu alam, saya ingat sampai tu lagi saja saya sampaikan. Kalau lagi lama saya bercakap lagi I'm creating my own imagination and story, naratif yang bukan-bukan. Tapi inilah seorang penulis, dan doakan juga kami, saya sendiri sebagai penulis dan rakan-rakan penulis yang lain, our team, to keep consistent in this journey. We embark this and we're going to keep on doing this
insya-Allah. Dan banyak lagi, you know, not only in New Zealand, we have in Myanmar, community there. It's not about Muslim, it's about humanity. We have, you know, di mana-mana, di Syria, di Europe now, we have pandemic now. So the solution, the message is about peace, love and serenity. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.